Bravo, move! Bravo, push up! Reached limit of exploitation. Okay. Kosong Bravo, dua kita sudah hampir di limit of excess of exploitation. Terima. Penutup SSI Haring Garu. Haring Garu ini adalah saiz bilateral di antara tentera darat Malaysia dengan tentera darat Australia. Sebagaimana yang kita sedia maklumlah, hubungan kedua-dua negara ini telah terbentuk dah lama. Kita dan Australia ini adalah ahli dalam APDA, Five Power Defence Arrangement. Jadi, lanjutan daripada itu dan usaha-usaha kerajaan bagi mendokonglah usaha untuk mengukuhkan hubungan dua hala di antara kita dengan Australia. Jadi tentera darat, kita ada beberapa program yang melibatkan kedua-dua pihak lah, secara bilateral. Jadi ini salah satu daripada aktiviti yang kita laksanakan, selain daripada kursus, selain daripada seminar, pertukaran pegawai, pertukaran jurulatih dan sebagainya. Latihan Haring Garu ini telah bermula mulai 17, daripada 17 hari bulan September yang lepas. Kemudian hari ini berakhir. Fokus untuk latihan kali ini adalah latihan dengan troop ni, kita buat ni adalah kepada Cortex Agency punya warfare lah. Jadi ini adalah persetujuan bersama yang mana mereka berhasrat untuk mempelajari lah daripada kita, dan kita pada masa yang sama kita juga dapat mempelajari daripada mereka lah. Teknik prosedur ni dalam konteks agensi warfare. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada troop yang terlibat daripada dua ranger, kemudian daripada juga daripada second talent daripada Australian Army yang terlibat dalam exercise ini. Apa yang saya dapat maklum balas daripada troop yang terlibat, mereka enjoy dengan keadaan sebenar yang mereka hadapi lah. Mereka melaksanakan operasi-operasi dalam konteks agensi warfare itu tak ada masalah, walaupun hambatan cuaca, hujan dan sebagainya semasa latihan ini.